Kalau ikutkan dari segi pihak Jabatan Custom KL sangat berpuas hati dengan tempoh pemasangan dan juga dengan kualiti pemasangan yang sudah dibuat oleh pihak Al-Asad sendiri. Kita dapat inspirasi ni memang color Jabatan Custom Diraja Malaysia. Tapi bila kita dah pasang, nampak macam landasan kapal terbang, tuan. Betul. Tapi kalau sengit-sengit tak jadi juga. Jadi macam mana tuan tengok dia buat masa dia pasang tu, tuan? Boleh jadikan tegak macam ni, tuan? Kalau ikutkan ketika pemasangan tersebut, mereka ada buat laser check sebelum mereka memulakan pemasangan. So kalau tidak menggunakan alatan ataupun equipment tersebut, saya rasa keputusan ataupun result pemasangan karpet ni pun takkan nampak cantik ataupun selari macam kita nampak landasan kapal terbang ni. Bila dah selesai pemasangan, dia nampak lebih kemas dan teratur dan juga lurus selepas mereka menggunakan equipment ataupun peralatan yang lengkap. Apa pendapat Fendi lepas office Fendi dah siap? Ui, rasa macam tak sangka lah dia secantik ni. Tak sangka Sebab sebelum ni ingatkan, oh ni jadi buruk ni. Kan? Cantik gila. Dan yang premium level tu dah Yang tu tau, premium level tu tau. Engkau kalau nak buat macam ni dekat office korang ke, kat rumah ke, rumah kucing pun boleh. Roger je karpet Al-Asad ni. Pandai-pandai lah diorang settle. Lepas je dah pasang, jom tengok finishing ni macam mana. Overall aku memang berpuas hati. Al-Aqsa Carpet, barang berkualiti tinggi dengan harga kilang.